Sejukkan ada bateri dia. Kita test pistol pula. Jom. Okey, ni pistol dia kena pakai 3 bateri AA untuk korang guna. Enjoy main ni lah. Aku reload dulu. Okey, ni ada butter on dia. Cuba dengar. Okey, tengok. Haa. Power lah korang. Tapi yang tembak korang lah. Nampak macam tak sakit tapi tak sakit pun sebenarnya. Oh, tembak dahi dia. Ada request. Sakit eh? So, boleh lah kau tembak siapa. Okay guys, tu saja. Assalamualaikum. Peace.